Bye, bersama B Studio. Apa khabar semua? Jom tengok aku buat cili untuk channel YouTube saya dalam Rizal Entertainment. Tengok ya, bukan si buat. Okey. Kalau buat cili ni dia macam kartun lah. Kartun Samedo punya kartun lah. So kita pakai Octane Render, kita pakai Diffuse Color. Ni Cinema 4D. Tengok aku buat cili. Guys, selamat tonton, okay? Pergi pergi normal. Ini kulit file tekstur, letak kat lidah ni nampak. Tengok eh, padam lampu dia warna hitam. Tengok ni bayang tak betul, kita adjust dia punya lampu. Kita perlu adjust kod. Adjust dia. Ni lampu kat atas, ni shadow dia. Shadow dia ke bawah. Nampak dia lebih gelap. Tarik atas ke tepi, kiri kanan, atas bawah. Bagi empat penjuru, satu empat, satu dua tiga empat. Dan drag ke bawah, ke depan. Sini, sini kan. Pusing, tolak ke depan like this. Kita dekat kan lampu dia, light, motion light, terlalu terang. Apa kita buat lebih kurang lah, macam ni kan. Ok, sekarang aku nak buat dia punya topi. Okey. Aku pergi file, pergi kat merge file. Kita tekan desktop. Desktop, kita pergi nama file dia. Avatar helmet. Ni 3D tau, source. Kita pakai OBJ.
VJ, tekan OK. OK, ni topi dia. So ni dia tukar kepada Atomentaro. Eh, dia tukar kepada Octane Material. Dia tukar kepada Octane Material. Remove. Okay, tekan dua kali. So nama dia specular, tukar kepada diffuse. Diffuse. Tekan dua kali. Kita pergi desktop. Kita tukar helmet kepada jap. Google. Dia punya spek. Kita pergi desktop. Kita pergi Avatar helmet. Texter. Better dia ni Google. Ni warna dia. Warna 3D eh. Kita pergi normal. Tekan. Tu kita pergi roughness. Okay, kita pakai ni. Okay. So kita pergi nilai 3 kan, kita pergi diffuse bukan Google, dia punya kulit. Kita pergi normal, 3 button. Okay, siap. Kita pakai diffuse atau glossy. Ini kita tukar glossy. Nampak? Ni spek mata dia nampak tukar. Kalau kita tukar diffuse, tekstur dia jadi macam ni. Kalau tukar specular, dia warna silver. Okay, so kita tukar glossy. Okay. Ni lampu tak betul. Kita kebawahkan sikit. Pakai tutupan ya. Lampu dia macam ni. Dari atas, dari bawah. Apa jadi? Shadow dia boleh lah. So topi dia masuk kat kepala dia. Kita pakai nol. Drag, kita masuk. Drag masuk. Tekan bawah. Kita hold. Okay, nampak? Ha, ni topi dia. Rizal, kau nak pergi mana? Aku lapar ni. Dia rotate. Masuk. Okay. So kalau kita goyang, dia lari, nampak? Topi dia tak ikut. Betul? Dia tak ikut kan? So, kita adjust topi dia. Kita naik. So, kita tolak tepi. Ya. Kita free camera. Kita tolak depan. Ada bawah ni. Tekan button ni, dia warna kuning ni. Kita cari. Dah ada mark kuning, tekan je. Tekan. Ni base face bone. Tulang muka. Bila kita goyang, dia ikut sekali, nampak? Okay, cuma dia tak masuk lah. Balik, kita drag ke bagi center tu betul lah. Ok, kita rotate, kita drag bawah. Kita rotation R.
depan, tolak ke tepi, tolak tepi, masuk bawah, kasih turun, turun, dia naik. Okey, kalau kita tengok pusing tak, dia tak center, dia center sikit, bawah sikit, so like that. Kita tolak ke tepi, ke depan, kita drag ke bawah sikit. Alright, mata dia ni chili. Ok, clear. Kita free camera, kita nampak dia akan bergoyang. Ini Cinema 4D i90 R19. Ok, ini floor dia, floor dia yang buat shadow tu. Bila kita tutup shadow, dia tak ada shadow. Bila kita on, dia ada shadow. Ok, sebelah sini gelap sikit, so kita duplicate, edit, copy, edit, paste. Tolak satu ni, kod dia tolak ke tepi. Right, dia naik atas sikit, naik atas. Cahaya terang kan, dia naik atas lagi, tarik ke atas, dia gelap, turun bawah sikit, mungkin ke kiri. Masih ni gelap, kita buat macam ni lah, senang. Tarik ke bawah. Ini lampu satu, okay, ke tepi. Kita on camera, kita pusing, kita tolak ke bawah, free balik. Sebelah sini gelap, atau nampak ni. Kita turun bawah, pulak ke depan. Kita dia punya sini gelap, kita nak bagi lampu tu ke belakang. Okay, clear. Tak apa, kita turunkan power sedikit. Turunkan power sedikit. Sini dah gelap. Sini gelap, ini terang. Kalau kita padam,
Pakai satu lampu tak apa. Turunkan sikit. Gelap. Kat sini. Gelap sikit. Terang. Yang warna biru, yang warna oranye. Okey, clear. Okey ya. Okey. Boleh ya. So kalau kita dah puas hati, kita render file. Tekan render file. Kita pergi render standard. Standard kita pakai Octane Material, save file output. 0 60, ok, save file. Nama kita pakai AVI, kita nama file CG5. Kita save. Aku save dekat download. Ok, ini untuk YouTube Short. YouTube Short yang buat 3 minit video sekarang. Okey, 10 bulan YouTube buat short 3 minit untuk YouTube Short. Dulu 1 minit, sekarang 3 minit. Nasib kau lah, ha. Ya. Okey, kita dah puas hati. Kita tengok. Okey. Kita ya eh. Kita ke bawah dengan sikit. Okey. Clear. Jadi kita save file. Save dulu eh, takut dihilang file. Kalau dihilang susah. Okey. Banyak susah hilang. Hati 44 now. Kita save. Tekan render. The render file. Kita render file. Macam ni. Eh? Geng, tu cili dah siap. Oi cili, kau buat apa? Aku cari kerja. Kerja yang tak ada. Susah betul lah. Kau tu malu asing, mana boleh kerja.